drone merupakan industri yang berkembang. Aplikasi drone telah merentas pelbagai industri. Sijil drone boleh dijadikan bukti sokongan kemahiran mengendalikan drone sama ada untuk kerjaya baru anda dalam bidang drone atau sekadar untuk dijadikan added value kerjaya semasa anda seperti engineer, manager, photographer, videographer, land surveyor dan lain-lain. Kemahiran drone mampu membantu meningkatkan keboleh pasaran graduan dan membantu kerjaya seseorang serta meningkatkan produktiviti sesebuah syarikat. Jom sertai kursus drone sekarang bagi tingkatkan profil kerjaya anda.